What's the line? Chere, mana mana gila ini. Kalau aku tu, aku tak betul lah. Kau tak tahu ya kau ini. Kalau aku tu, kau ini. Yo, kau siapa yang kau pernah tarang ye? Kau di mana pun kamu kau punau. Sosnya kau amon di Malang ni. Kau nak lah apa mai kau ini? Profit kamu tu. Kalau aku tu, kalau pis kau, pulau kau di mana pun kamu kau punau Malang ni. Kalau aku tu. Kamu kok sama? Oh, si gua os pamatala. Kamu kok. Si pamatala kan foto mama. Heh. Kamu kok gitu ya? Kamu kok sama kami ah, kan sudie. Nah lo. Okay, Carlo, hold it.
Kau Alexio tu motor. Kau kan ni ah.
Kaya yung ma. Pea pea que mousisino. Digo. Ah,
Okay. Thank you.
Sa
Ma
Kai mai ki ai, whakaofa ofa, e ne
Ana toko. Ai koro wa komu foto moya. Taya no tatau. Sipe formalo de muto. Kuma na bora ta muto o be hala a me muto an ti kai. Si si a vai da ri. Tanti. Oi ko fa te ta ki na te ko. Ko ko na ko de foto me ni formalo. Vai. Gracias.
Last number I called. Yeah. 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 Yeah
ni mana. Ni mana. Iya, iya. That's it.